lah ada buku kesongan dua. Mati kesongan dua tu. Mati kesongan dua tu yang siapa? Sampai sudah lah satu dua tu je. Tadi apa yang saya buat ialah nama. Ah, okay. Okay, kemudian ada tak yang mempertahankan pendapat tadi? Dia mempertahankan pendapat berlaku bila contoh tadi ustazah tu cakap ustazah ni sokong. Betul lah tu. Dia mempertahankan pendapat. So maknanya ada. Apa saya kata? Saya seronok. Masa saya sediakan slide ni, saya tak tahu rakan-rakan reaction. So you answer to this slide. Okay. Kemudian objektif. Macam saya tadi saya betul. Tengok balik standard 4. Macam mana you nak susunkan mengikut kata kerja yang bersesuaian, ya? Aras dia. Akhirnya cubalah promote dua yang teratas, iaitu menganalisis, evaluate, menilai dan juga mencipta. Macam mana nak sampai level itu? Cuba fikir-fikirkan. Lesson pertama mungkin tak sampai, tapi lesson sambungan boleh promote, boleh promote. Cuba promote. Tak capai tak apa, promote. Okey. Kemudian hasil kerja, berapa-berapa yang pamerkan hasil kerja murid? Secara jujur, pamer tak hasil kerja murid dan kelas? Pamer. Apa you buat dengan hasil kerja murid itu supaya dia menjadi makna? Komen. Komen yang macam mana? Yang membina. Berapa lama tempoh hayat setiap bahan yang dipamer itu patut berada? Sebulan sekali. Jangka hayat yang paling baik adalah 2 minggu sekali ditukar. Cuba saya tengok, alamak 2 tahun ditukar. Okey, jadi sebab tu saya kata, jangan buang duit. Print, pakai printer kita dah lah, tak dapat duit. Gantian kan, print, minit lagi. Penuh bahan kita je. Siapa pun dah nak letak bahan ni tak boleh. So tak payahlah. Lepas ni, sediakan ruang-ruang untuk mereka pamerkan hasil kerja mereka. Bagikan kolom-kolom setiap subjek. Dan kita tengoklah siapa punya kolom macam usih. Ha kan? Sebab ini sebenarnya Nazir, bila dia bagi markah kayu kau pun dia wonder. Kan tengoklah tu. Bila dia nak nilai guru sebagai penilai, kan? Standard 4 bukan 5 tu. Nanti dia akan tengokkan situ. Okey. Kemudian okey, perancangan macam biasa saya rasa ini yang paling penting. Okey, inquiry proses jangan lupa. Untuk kebat kita ada inquiry. Macam mana you daripada mula-mula you nak dapat real question, you kena bagi real question dulu. Kemudian you cari sumber untuk menjawab soalan itu. Kemudian interpret information. Dan akhir sekali baru you report finding. Ini saya dah bagi dalam bentuk gambar rajah mudah. So nanti you tengok inquiry proses, sesuaikan dengan subjek. Okay. Kemudian approach yang bersesuaian. Contoh-contoh alat untuk pengajaran inquiry pun ada contoh kat sini. Okay. Macam mana you nak galakkan komunikasi berkesan? Okay, saya nak tanya rakan-rakan. Kalau kita nak galakkan kebat, perlukah kita be so serious? If you are so serious dalam kelas, murid akan sebenarnya lebih kepada dia, menyebabkan dia tak boleh nak interact dengan you. So always have a very fun way of interacting. Tapi saya tak risau Mas Datuk, sebab murid-murid ni sendiri pun personality mereka pun agak vocal kan. Tapi maknanya sebagai guru, try to be bukan I nak suruh you calm yourself, bukan kita jadi lawak kat depan, tapi somehow buat kita approachable. Anak murid kita boleh datang. Kawal emosi kita bila kita berhadapan dengan anak murid yang agak mencabar jiwa ni kadang-kadang kan. So ingat, ya Allah, Alfa sabar je lah. Macam tu kan. Okay. Alright. Kemudian penggunaan alat, saya ada bagi beberapa 6 thinking hat. Saya tahu kawan-kawan biasa 6 thinking hat. Jadi ada berapa color 6